Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baru-baru ini Majlis Belia Malaysia bersama dengan Global Peace Mission Malaysia, kami sama-sama di dalam satu misi kemanusiaan, iaitu satu misi yang beri nama Misi Belia Malaysia untuk Rohingya. Di dalam misi ini, lebih kurang dalam satu minggu kami di sana, iaitu di Kok Bazar, Bangladesh. Antaranya kami turun di kem pelarian Balu Kali, kem pelarian Ten Kali dan kem pelarian Kutu Palong. Di sana dianggarkan lebih kurang dalam 480 ribu orang di ketiga-tiga kem di sana. Sepanjang kami di sana, antara aktiviti yang kami jalankan iaitu kami mengedarkan hygiene kits. Hygiene kits ini di dalamnya mengandungi pampers kanak-kanak, tuala wanita, brus gigi, sabun, dan manfaatnya sekitar dalam 10,000 orang untuk menerima manfaat daripada bantuan ini. Selain pada itu juga, kami menyediakan food pack. Food pack ini di mana kami bersama dengan Persatuan Pelajar di Kok Bazar, Bangladesh, kami menyediakan di dalam food pack ini ada, kita bagi beras, 10 kilo beras, 1 kilo garam, 1 kilo potato dan beberapa barang-barang keperluan lain untuk kegunaan mereka di sana. Kami juga menjalankan aktiviti selain pada itu, permainan bersama dengan kanak-kanak. Untuk di sana itu, saya boleh gambarkan mereka ini ketika waktu-waktu lapang, senggang mereka, dia mereka lebih kepada duduk berkumpulan. Misal kata di dalam satu masjid, surau, mereka berkumpul bersama-sama dan satu kumpulan. Dan bersama kanak-kanak juga, aktiviti yang saya jalankan di sana, kami jalankan aktiviti lebih kepada untuk menguji ataupun game berbentuk kuis. Ini setidaknya dapat mengurangkan penderitaan mereka di sana. Dan saya nak kongsi satu bersama dengan semua antara kenangan ataupun pengalaman lah yang saya tak dapat lupakan ketika saya dan sahabat-sahabat daripada Global Peace Mission Malaysia, kami mengadakan aktiviti bersama dengan kanak-kanak di sana. Kami dikejutkan dengan apabila kami ternampak satu kumpulan kecil dengan mengusung satu badan ataupun mayat kanak-kanak berumur 2 tahun. Itu sangat, boleh katakan, saya tak boleh nak lupakan keadaan itu. Tak pernah saya melihat di depan mata saya sendiri. Semua boleh katakan sedang bergembira, bermain, terdiam melihat keadaan itu. Dan kami sama-sama berhenti bermain untuk menghormati keadaan itu. Juga kami sama-sama menyambut mayat kanak-kanak itu yang dibawa ke surau untuk pengurusan jenazahnya. Kami di situlah sukarelawan misi ini, kami sama-sama membantu dari segi mandian, solat jenazah, pengebumian sehingga selesai. Itu antara pengalaman yang kami tak dapat lupakan ketika di kem Balu Kali di Kok Bazar, Bangladesh untuk misi kali ini. Selain daripada itu juga, kami mengadakan bantuan tube well. Tube well ini iaitu untuk mendapat bekalan air yang bersih daripada bawah tanah. Selain itu juga, aktiviti lain iaitu dari segi menyediakan tandas, menyediakan madrasah, masjid masih lagi dalam pembinaan di sana, dan kita masih lagi mencari sumbangan untuk tambah kepada pembinaan masjid ini kerana ada kekurangan bantuan sedikit dari masjid. Kita harap dapat lagi bantuan dari masa ke semasa. Dan juga kita menyediakan home shelter. Ini juga adalah penting. Saya boleh katakan masih ramai lagi keluarga di sana yang memerlukan home shelter, pelindungan perumahan mereka ini. Kerana saya boleh gambarkan perjalanan daripada kem 1 hingga kem yang terakhir lebih kurang dalam 15 km. Kiri kanan jalan itu penuh dengan keluarga-keluarga ataupun saya boleh katakan kanak-kanak kecil yang tidak mempunyai rumah pelindungan, dan mereka hanya duduk di tepi jalan berlindungkan plastik ataupun kain. Itu yang saya boleh gambarkan keadaan di sana. Dan saya boleh gambarkan juga ketika makanan yang kami edarkan di sana, kami tidak mampu untuk memberi sumbangan kepada semua. Tapi ketika kami memberi sumbangan itu
untuk lebih kurang dalam 300 keluarga, cuba bayangkan keluarga-keluarga lain yang belum mendapat ataupun tidak mendapat sumbangan itu. Mereka terlalu ramai masih lagi menunggu-nunggu sumbangan makanan, kesihatan, sepertinya maksudnya perubatan. Dan saya boleh katakan juga sepanjang jalan 15 km itu, mereka bukan sahaja duduk di situ, duduk bersahaja, mereka mempunyai seperti berharapkan sesuatu, seperti mengharapkan bantuan daripada luar untuk bantu mereka. Setidak-tidaknya mereka mengharapkan perlindungan perumahan, home shelter untuk mereka. Itu sedikit sebanyak perkongsian yang saya boleh gambarkan keadaan di sana. Terima kasih juga kepada rakyat Malaysia yang telah membantu sebelum ini, telah memberi sumbangan sebelum ini. Terima kasih juga kepada sahabat-sahabat Persatuan Pelajar di Kok Bazar Bangladesh yang banyak membantu kami, perjalanan kami dari segi perjalanan dalam misi untuk masuk ke kamp-kamp di Kok Bazar Bangladesh baru-baru ini. Terima kasih kepada semua. Terima kasih di atas bantuan yang telah tuan-tuan rakyat Malaysia semua, saudara-saudari, sumbangkan untuk misi Rohingya pada kali ini. Kami daripada Majlis Belia Malaysia mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua penyumbang. Mereka masih lagi memerlukan bantuan dan pertolongan kita di sana. Kita mungkin tidak boleh membantu mereka di sana, tetapi kita masih boleh menyumbang untuk bantu mereka di sana. Jom rakyat Malaysia, kita sama-sama terus membantu dan beri sumbangan kepada mereka di sana di atas nama kemanusiaan.